Kawan-kawan, jom muat turun aplikasi Omar dan Hana. Belajar sambil bermain. Cari dan muat turun aplikasi Omar dan Hana di Google Play dan Apple App Store sekarang. Assalamualaikum. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Abang Omar, la ilaha illallah. Abang Omar, jom main. Jangan kacau, Abang Omar nak zikir ni. Kenapa? Tadi. Sadaqallahul azim. Mama. Oma nak dapat pahala banyak. Tapi, Oma tak pandai baca Al-Quran macam Mama. Oma boleh zikir. Sebab zikir pun ibadah. Lagi banyak Oma zikir, lagi Allah sayang. Mari ingat Allah. Bila buat kerja baca bismillah. Solat zikir baca Al-Quran. Lillahi ta'ala. Hana nak zikir jugalah. La ilaha illallah. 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 Yeay! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jomlah main. Lepas ni kita mainlah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana Oma? Zikir. Allahu Akbar, Allahu Oma, Akbar. Oma, jom makan. Mama dah siap masak ni. Okey, Mama. Sedapnya bau. Allahu Akbar. Wah, rajinnya Oma beribadah. Allahu Akbar. Yelah, Oma nak dapat banyak pahala. Oma tahu tak, makan pun ibadah. Hah? Ya ke? Tapi bukankah ibadah tu solat, zikir, puasa, baca Al-Quran, kan? Itu ibadah khusus. Aktiviti harian pun boleh jadi ibadah. Asalkan kita niat kerana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mama masak cucu udang ni kerana Allah Ta'ala. Wah, betul ke? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Saya makan kerana Allah Ta'ala. Banyaknya Oma ambil. Sebab Oma nak dapat banyak pahala. Nak makan banyak boleh. Tapi kena berhenti sebelum kenyang. Nah. Mari ingat Allah. Bila buat kerja baca bismillah. Masak, makan, minum dan cuci. Lillahi ta'ala. Semua kerja jadi ibadah. Mula dengan bismillah. Bila niatkan kerja demi Allah, semua ibadah. Mama, buat kerja rumah pun ibadah ke? Iya. Bila niat kerana Allah, kerja rumah pun jadi ibadah. Oma nak tolong Mama? Nak! Jom, Hana!
Okey. Lepas ni kita main ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tolong Mama kerana Allah Ta'ala. Semua kerja jadi ibadah. Mula dengan bismillah. Bila niatkan kerja demi Allah, semua ibadah. Alamak! Kenapa Abang Uma? Hana, kita tak buat kerja sekolah lagi lah. Ha, kerja sekolah pun ibadah tau. Iya. Hana, jom buat kerja sekolah. Bila nak main? Eh, banyaknya kerja sekolah Uma. Tapi cikgu bagi ni je. Uma nak buat banyak kerja sekolah. Lagi banyak ibadah, lagi Allah sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Saya buat kerja sekolah kerana Allah Ta'ala. Eh? Mimi. Hana, siapkan kerja sekolah. Ibadah ni. Alah, asyik buat kerja je. Hana nak main. Main bukan ibadah. Tak dapat pahala nanti. Main kan sihatkan badan. Benda yang baik. InsyaAllah, main pun ibadah. Abang Uma, jom main. Abang Uma. Bismillahirrahmanirrahim. Saya main kerana Allah Ta'ala. Saya main kerana Allah Ta'ala. Uma, Hana, boleh tolong siramkan pokok? Terima kasih. Hana nak main dengan Mimi. Kita mainlah dengan Mimi sambil siram pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Saya siram pokok kerana Allah Ta'ala. Tengok Mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya main kerana Allah Ta'ala. Mana dia ni? Ha, tu dia. Kejar, kejar. Ha, situ. Wah, ha, dapat pun. Uma, Hana. Kenapa bazir air ni? Nak main dengan Mimi. Mainkan ibadah. Main boleh, tapi jangan sampai susahkan orang, rosakkan barang. Mimi kan takut air. Kesian Mimi. Kerja kerana Allah dan
Assalamualaikum. Papa dah balik. Papa! Papa, Papa penat ke beribadah tadi? Beribadah? Tak, Papa baru balik kerja. Mama kata kerja pun ibadah. Yang penting niat kerana Allah. Ha'alah, Papa beribadah tadi. Hebatnya Papa. Lama betul beribadah. Alhamdulillah, Allah bagi Papa tenaga supaya kuat bekerja untuk keluarga tercinta. Thank you.